Hi, saya Shobini. So, yang ni lah vlog kita. Vlog ni kita akan membincangkan tentang plastik berlebihan, hancaman senyap terhadap bumi. So, setiap hari kita guna plastik. Dari botol air, straw, lah ke pungkusan makanan. Tapi sedarkah kita hanya 9% plastik saja di Malaysia di kita semula. Selebihnya jadi racun. So, dalam vlog ni, saya akan bincangkan tentang dilema moral di sebalik penggunaan plastik berlebihan, pandangan etika dari pelbagai teori falsafah dan kaitannya dengan matlamat pembangunan mampan SDG 13. Hai, saya Mustaqim. Tahukah anda Malaysia menghasilkan berjuta-juta tan sisa plastik setiap tahun? Daripada pembukusan makanan hingga ke botol air. Kebanyakan berakhir di tapak perlukusan atau mencebari laut kita. Plastik juga mengambil masa beratus tahun untuk terurai. Dalam masa itu, ia membunuh hidupan laut, mencemar tanah dan akhirnya kembali kepada kita dalam bentuk mikroplastik dalam makanan dan air. Baik, sekarang kita masuk ke babak tiga di nama moral dengan etika dalam penggunaan plastik. So, kita semua guna plastik setiap hari kan? Tapi, sedarkah kita di sebalik kemudahan itu? Alam sekitar kita, kita semakin tenat. Setiap beg plastik, straw atau pembungkusan makanan yang kita buang boleh kekal selama ratusan tahun. Dilema moral muncul bila masyarakat terpaksa bilik antara kemudahan jangka pendek dan tanggungjawab jangka panjang terhadap alam sekitar. Contohnya, pengguna suka beg plastik percuma dan mudah dan ringan. Peniaga pula mahu jimat kos dan guna plastik murah tetapi kesan jangka panjangan yang serius pencemaran laut, kematian hidupan liar dan peningkatan sisa pepejal, Semua ini akan memberi kesan kepada generasi akan datang yang tidak bersalah tapi terpaksa menanggung akibatnya. Isu plastik ini sebenarnya menggambarkan konflik nilai dalam masyarakat. Nilai kemudahan, pengguna mahu cepat, mudah dan murah. Nilai kelastrian, kita mahu bumi yang bersih, dan selamat untuk masa depan Begitu juga dengan kepentingan ekonomi versus tanggungjawab sosial Syarikat mungkin bergantung pada plastik untuk menjimatkan kos operasi Tetapi masyarakat mula menuntun untuk lebih bertanggungjawab terhadap kesan alam sekitar uh, Ramai rasa kalau saya seorang je buang plastik apa bezanya kan Tapi inilah dilema besar bila setiap individu rasa tindakan mereka kecil Tapi kesannya sangat besar bila dilakukan secara kolektif jadi dilema moral dalam isu plastik ini bukan sekadar tentang pilihan harian tapi tentang tanggungjawab kita bersama sebagai pengguna, penyaga, pembuat dasar dan ahli masyarakat. Kalau kita semua buat bahagian masing-masing, perubahan itu pasti boleh berlaku. Okay, next part ialah teori utilitarianism. So dalam teori ini diasaskan oleh Jeremy Bentham dan dikembangkan oleh John Stuart Mill. Prinsip utama teori ini ialah tindakan yang betul ialah tindakan yang membawa kebahagiaan terbesar kepada jumlah orang yang paling ramai. So, dalam konteks plastik, kita lihat dua sisi. Manfaat jangka pendek seperti kemudahan, kos murah dan kepraktisan. Tapi kesan jangka panjang pula meliputi pencemaran laut, kerosakan habitat, mikroplastik dalam makanan dan kesihatan manusia yang terjejas. Jika kemudaratan ini lebih besar daripada manfaat yang dirasai sebahagian kecil manusia dalam masa singkat, Maka penggunaan plastik boleh dianggap tidak moral dari sudut utilerium. Ia mengagal memaksimumkan kesejahteraan masyarakat, terutama generasi masa depan. Seterusnya kita lihat teori etika deontologi diasaskan oleh Immanuel Kant. Kant percaya bahawa tindakan moral tidak dinilai melalui kesan atau hasil, tetapi melalui niat yang baik dan prinsip moral yang universal. Menurut beliau, kita harus bertindak atas prinsip yang boleh dijadikan undang-undang sejagat dan menghormati manusia serta alam sekitar sebagai tujuan bukan sekadar alat untuk kepentingan sendiri. Dalam isu plastik, walaupun ia memudahkan hidup, jika semua orang buang sampah sesuka hati, itu akan menyebabkan kehancuran alam. Tindakan itu tidak boleh dijadikan prinsip sejagat. Jadi, dari pandangan etologi, penggunaan plastik secara berlebihan adalah tidak bermoral kerana ia melanggar kewajipan moral kita terhadap alam sekitar. Okay, next part ialah babalima SDG 13 implikasi global. So, setiap hari kita guna plastik kan? So, contohnya botol, perpunggusan makanan ataupun straw. Tapi, hanya 9% plastik je di Malaysia akan dikitar semula. Selebihnya berhagi di laut ataupun dibakar jadi racun dalam udara yang kita sedut. Isu plastik bukan sekadar isu sampah ia adalah isu iklim. Proses penghasilan plastik memerlukan bahan api fosil dan pembakarannya menghasilkan gas rumah hijau. Matlamat pembangunan mampan SDG 13 menyuruh kita untuk mengambil tindakan segera terhadap perubahan iklim. Kurangkan penggunaan plastik bermaksud mengurangkan jejak karbon. Tindakan kecil seperti ini sangat besar maknanya. Next part ialah bab 6, refleksi peribadi. So, dulu saya anggap plastik itu benda yang biasa saja guna hari-hari tanpa fikir kesan. Tapi bila faham tentang pencemaran dan perubahan iklim, saya rasa bersalah. Sekarang saya tolak straw plastik, bawa bekat sendiri dan cuba guna semula sebanyak mungkin. Saya belajar erti kesedaran dan tanggungjawab. Saya pun sama. Saya dulu tidak peduli. Tapi bila saya sedar betapa seriusnya masalah ini, saya mula ubah walaupun perlahan. Saya mula kecil seperti bawa botol air sendiri bagi saya, kita tidak perlu jadi sempurna tapi cukup dengan bermula perlahan-lahan. Okay, alright. Sekarang kita akan menutup vlog kita hari ini. So, jadi plastik ini dikecil mata tapi besarnya dia punya akibat. Kita bukan sekadar pengguna. Kita ialah penjaga bumi kita. Setiap kali anda tolak beg plastik, itu macam tanah pokok untuk anak cucu kita kecil je tindakan tapi besarnya makna. Mulakan hari ini. Mulakan dengan satu tindakan kecil demi bumi yang lebih hijau. So, terima kasih kerana mendengar. Jangan lupa untuk berkongsi podcast kita dan sebarkan kesedaran. Sampai jumpa di episod akan datang. Bye-bye. Kita mungkin tidak mampu ubah dunia dalam sehari, tetapi kita boleh mula dengan satu pilihan kecil hari ini. Kurangkan plastik, tingkatkan kesedaran. Setiap tindakan kita walaupun kecil memberi makna besar untuk bumi kita. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa kongsi video ini. Marilah kita sebar kesedaran bersama.